Merupakan satu kemahiran untuk menghalang pihak lawan mendapatkan bola daripada menghalang pihak lawan daripada menjaringkan gol atau menghantar bola kepada rakan sepasukannya. Okey, dalam kemahiran menghadang tangan dalam mainan bola jaring, tangan kita mestilah sentiasa didepakan untuk menghalang pergerakan pihak lawan daripada bergerak bebas. Ya, maksudnya kita mesti bergerak seiring dengan pihak lawan yang mempunyai bola bagi dia mempunyai kesukaran bagi dia untuk menghantar bola. Okey, contohnya pihak lawan ada bola, kita pergi rapat kat dia, kita halang dia, kita menghalang dia daripada menghantar ataupun menerima bola dengan mudah. Okey, menghadang. Tapi dalam mainan bola jaring, hadangan yang terlalu keras akan menyebabkan foul. Jadi kita perlu berhati-hati dalam melakukan hadangan. Okey. Jadi hadangan dalam mainan bola jaring sebagai bayangan ataupun halangan untuk menyukarkan pihak lawan daripada menghantar bola atau membawa bola kepada rakan sepasukan. Mengacah. Okey, dalam kemahiran mengacah dalam bola jaring, satu kemahiran yang digunakan untuk mengelirukan pihak lawan ataupun memperdayakan pihak lawan bagi melepasi lawanlah untuk memudahkan kita menghantar bola kepada rakan sepasukan. Dalam mengacah, pergerakan tubuh kita mestilah kena flexibility lah, kena fleksibel. Kita ke kanan atau ke kiri, okay, untuk mengelirukan. Okay. Ingat bola jaring, pergerakan kaki depan tak boleh bergerak. Tapi tubuh kita boleh bergerak untuk mengelirukan pihak lawan. Jadi itu sedikit berkaitan dengan kemahiran mengacah sama ada kita. Mengacah ke kanan ataupun kiri untuk menghantar ataupun membuat langsung maju cubaan membaling dan kita menarik balik, kita tukar cing menghantar bola ke arah lain. Kita contohnya kita membuat gaya untuk menghantar bola ke kiri, tapi kita berubah keputusan, kita menghantar ke sebelah kanan. Kita akan belajar tentang dua kemahiran dalam bola jaring, iaitu kemahiran menghadang dan kemahiran mengacah. Hadang terbahagi kepada tiga, iaitu menghadang di hadapan, menghadang di belakang dan menghadang di bahagian sisi. Satu, dua, mula. Kemahiran yang seterusnya ialah kemahiran mengacah. Kemahiran mengacah terdiri daripada dodge and roll.